We are live now. Yeah. Okay. Men. Men. Hi. Hi, niece. Yeah. Suara okay ya? Makanya. Ya, cek lu live. Suara okey tak? Ni suara okey? Okey je, okey. Tak kuat sangat kan? Lagging tak? Sekejap eh. Tengah setting sekejap. Okay. Jangan lupa like and share guys. Okay, kita akan main. Main solo je. Pandai tidur. And do more. Oh, okay. First time eh? Aku live DBD. Panas malam. Tak ada stand belakang. Disclaimer eh. Kalau saya ada mencuri carut, minta maaf. Okay, start. Pada game ni boleh main. Ish, kena aku. Sampai dah. Cau lu. Aku fokus je lah. Ambil lah. Eh, sini lah.
lari belakang batu kan. Boleh pula letak. Dungeon ni. Dungeon, oh my god. Boleh pula letak. Ini jauh kan. Tadi ni oh, kena juga. Tak sama pula tu. Cepat. Sorry lah masuk ke tu sini. Dungeon juga. Mana dia lari? Semua palau je. Calo. Aduh, tai itu. Calo. Aduh, kita yang angkat tu. Cepat. Dia nak dungeon juga tu. Lari dulu. Ya, aku tak pakai pick tu lah. Like and share guys. Tak lock. Sure, guys. Stay. Tak jumpa kotak dulu, makcik. Biar aku last pick tu. Macam mana lah. Easy. Siut tak nak bagi muka baik.
takut. Salah pakai pe. Kita akan ke next game. Next screen. Tak takut. Aku nak cari ni. Satu. Lampu. Kita curah. So kita akan main game kita kedua. Siapa nak download boleh nanti. Nanti aku bagi apa ni, link. Hai Panda GM. Ni dia boleh like dekat mobile. Oh, ada motor, ada motor. Live pagi ni ha. Tak buat apa-apa kan pagi. Siapa nak download nanti aku letak kat description lepas habis live. Nanti boleh main sama-sama. Hai. Oh, lag. Lag sedikit. Oh, lag. Baru boleh nampak pulut. Weh, lag guys. Oh, tak tahu kira apa. Best main ni. Boleh lah. Jarang TMC live pagi. Betul. Kami kenapa? Dari jauh pun macam tu. Aku rasa ada orang kat atas kan. Tak suka lah main map ni. Dia pakai kilo apa.
kan pintu dia. Eh, lari. Aduh, dia kenapa? Satu jam tak sok lagi. Apa cerita? Lari. Tak tulak. Maaf lagi kalau ada sedikit lagi. Biasa ya tu. Aduh. Dia lari. Dia aku nak hilah. Alah. Aku macam tak ada, tak ada hal tuju lah main. Mati tu. Aku tahu dia pakai killer pun. Oh, trapper, trapper. Dia pakai trapper. Tak ada sabutan. Ya Allah. Oh, dia pun. Nak juga lah. Oh, mati terus. Game ni okey juga lah, best juga. Tapi kalau iPhone tak boleh. Kalau Android nanti boleh ambil link. Mana bagi after life lah. Jangan ikut aku. Satu jam pun aku tak jumpa. Ah, tidak. Dijeng. Terlupa. Satu jam tak jumpa ni. Sinar jam lah. Eh, tak ada. Sakit, aduh, sakit. Sakit. Gelo.
Aduh, kena trap pula dah. Mak ni kecil lah. Mati je lah. Lek ni sebab baru nak buka. Tak apalah. Kita ke game yang seterusnya. Borrow time. Kita tengok claim ni. High and sick break one pendant. Chase a survivor for total or 55 seconds. Okay. Aku nak main kira pula. Kira tak pernah main. Okay. Kau ada kira ni. Hantu lagi. Tak minta lah dapat map kecil. Sekejap. Put aku baru dua ni. Dalam squad. Game ni free. Tak download. Tak terbayar. Kenapa tak guna Michael Myers? Michael Myers. Jap, aku tengok. Michael Myers dia kena pakai yang apa nama ni? Benda ni ah. Nama dia apa? Ah ni, Auric Cell. Apa? Ah ni. Michael Myers. Eh bukan ni. Ni. So, aku tak cukup lagi. Michael Myers ni memang OP gila. Betul-betul OP. Tapi aku suka pakai spirit. So, kita pakai spirit. Kita bagi dia naik level ni. Nak kumpul black point tu, nak upgrade apa ni, put hero lah, survivor. Aku ni baru belajar main. Like and share guys. Okay. Aku buat macam sekarang baru ada trapper.
dengan yang apa tah, yang chain machine tu dengan spirit. Sebenarnya aku nak beli ni kebayan. Tapi tak tahulah. Pakai je lah spirit. Spirit ni tu. Ah, Hillbilly. Betul. Aku tak ingat nama dia. Aku ingat dia punya ability tu yang laju lah. Tak ingat ability tu. Lama ni nak saya. Tunggulah raya kejap. Aku panggil ni hantu legging lah. Like dulu guys. Lama sangat. Tak boleh. Kalau korang nak download, nanti aku bagi, aku letak link aku download kat mana. Dia ada dekat, ada dekat Play Store, tapi negara kita ni dia tak bagi lah. Nanti lah aku letak dekat description lepas habis live. Sekarang tak ada lagi. Lama ni kita main survival je lah. Survival dia cepat sikit. Haa, kan? Wooden chalice. Sekarang okey. Ayuh makcik, ni cakap kuat-kuat. Let's go. Bawa kuda. Apalah. Kuda dia orang tu. Oh, nice.
kau. Miss guys. Tak nampak kan? Sabotaj ni. Aku nak mati ni.
Oh my god. Apa ni phone? Suara sekarang aku tu. Aku rasa. Okey, ada dengar. Okey. Okey, Anis. Okey, okey. Suara aku kuat ke sekarang? Kau okey je? Kalau suara game tak dengar, beritahu lah. Solo je lah. Gitu. Kita sebagai survivor ni kena menang. Ya. Ya, aku tengok live okey tak. Malam nanti Kimi dengan Panda live. Kimi atau Panda, mana-mana lah. Apa tu tak sempat baca. Okay. Okay, the game dah start. Cari jenuh. Alamak. Spirit. Oh my. Spirit. Thank you.
Oh, tu lah dia. Mampu.
situ. Jangan keluar terus. Alah. Nak sih. Main-main ni. Better lah, better. Okay, kita ke next game. No one left behind. Leave someone behind once Zikit is open. You can follow additional blood point. Yeah. Let's go. Ini kita main survivor je. Survivor. Survivor je lah. Gila paling susah aku rasa ni clown legion dengan Michael Myers tu lah, tiga tu lah. Clown sebab dia boleh, dia punya asap tu lah. Legion dia punya, dia boleh lompat pallet. Dengan Michael Myers one hit down, one hit one hit down. Kalau dia buka ability dia. Hujan depan ni. Nice. Dia ada punya motor ya. Thank you.
sekejap aku ni. Urut sebelah ni. AFK Black Shark. Ah!
Okay guys, sampai di sini saja lah kita. I'm sorry. This is not happening. Your performance and the extreme class. Jump. Yelah. Sekejap, kita upgrade dulu. Baru kita end this live. Aku nak upgrade sini. Step bonus karakter. Itu bukan ni lah. Upgrade jap. Banyak upgrade spirit. Oh
Okay guys, sampai di situ saja live kita. Motor. Okay. Guys, sampai di sini saja live kita untuk hari ini. So, kepada korang jangan lupa like, share, komen and subscribe. Thanks in your life. So, korang takkan terlepas live kita orang. Bye. Bye Nis. Bye. Jumpa live akan datang. Bye.